Hai, sekarang ni Caca dekat Damansara lagi tengah syuting. Memang mengantuk sangat, sangat mengantuk. Diorang tengah semayang Jumaat. So Caca ingat Caca nak tidur kejap lah dalam kereta ni, ambil tenaga nak shoot balik. So just nak wish for you, take care dengan happy sentiasa. Have a good day, smile elok. Anything just kick me. Bye bye.